Terlalu fokus Bukanlah tidak kata, Bukan kata salah Boleh kita fokus pada Anak-anak yang mati itu Tapi tak dapat nafi Wanita-wanita yang baru Nak kenal reti dewasa pun Tertindas pemikiran Dan moralnya di sana Walaupun mereka Masih lagi hidup Okay Dan memang pada hari ini pun Untuk media-media Yang update kepada kita pun Memang strike utama mereka Serangan utama mereka Adalah kepada kanak-kanak Kan Kepada okay? kanak-kanak Sebab mereka Yakin itu adalah Future generation Yang akan build up Palestine dia akan membuka dan memberikan hurriyah kebebasan kepada Palestin. Okey. So hari ini, tuan puan sekalian, tadi saya prepare nak bawa perbincangan sambungan buku doa am kita ni. Tapi disebabkan nampak macam tadi ada request kata nak bincang isu Palestin, tuan puan sekalian rasa macam mana? Nak sambung isu ni ke ataupun nak sambung isu Palestin? Palestin. Dan ada orang datang dah kat sini bagi pencerahan pasal isu Palestin. Sebab saya macam biasa lah Tuan Puan sekalian Saya punya perspektif Saya akan cuba bawa apa yang Quran cerita Dan kita reflectkan dengan isu yang berlaku dekat sana pada waktu ini So kita nak tengok ada tak uh, coherence Kaitan di antara Quran dengan situasi yang berlaku dekat sana Boleh? Okey Tuan Puan sekalian Soalan pertama saya sebelum saya start discuss tentang Palestin pada hari ini Saya nak tanya Tuan Puan sekalian percaya tak yang Palestin akan menang satu hari nanti? Daripada mana kepercayaan itu wujud? Ayat mana? Surah mana? So, Alhamdulillah Saya quite shock Dan saya memang Impress Dengan jawapan anda tadi Tuan-puan sekalian Bila saya tanya Yakin tak akan menang? Yakin Daripada mana? Quran Saya seronok Bila Tuan-puan sekalian boleh sebut benda tu Tapi surah mana? Ayat mana? Ke okay, Tuan-puan sekalian Duduk selama ini dengar Oh, daripada Quran dah bagi tahu Daripada Quran dah bagi tahu, Quran, dah bagi tahu. Semua orang bagi tahu Oh, daripada Quran Tapi ayat mana? Surah mana? Ayat apa Surah, Surah. Ayat 4 tu betul Surah, Surah. Al-Isra So Alhamdulillah So Tuan Puan sekalian sudah jelas daripada mana janji Allah Dan kita yakin yang Allah nak bagikan kemenangan kepada uh, Baitul Maqdis ataupun Palestin ini Okey So bila kita tahu adanya janji Allah daripada Al-Quran berkenaan dengan kemenangan Palestin, maksudnya dengan apa pun yang berlaku pada hari ini tuan-tuan sekalian, Allah sebenarnya membina kehancuran ke membina kemenangan untuk Palestin membina kemenangan betul? So walaupun pada pandangan kita kita nampak rumah-rumah mereka sudah hilang, sudah hancur, anak-anak mereka mati, ibu-ibu mereka mati, ayah-ayah <coughs> mereka mati, tetapi tuan puan sekalian semuanya itu adalah proses pembinaan kemenangan yang lebih besar. Okey. First sekali saya nak jelaskan tuan puan sekalian, bukanlah saya kata kita kena bertenang dengan isu yang berlaku dekat sana. Saya tak nak kita terlalu uh, bila kita terlalu larut dengan emosi itu sampai kita menyalahkan takdir dan Tuhan. Faham tak? Sebab yang berlaku pada hari ini Tau puan sekian ada pula orang Malaysia pada hari ini bila buat video nak menunjukkan solidariti simpati kepada orang Palestin, dia kata Tuhan tak nampak ke? Pernah dengar tak video macam tu? Tuhan tak nampak ke apa yang berlaku pada kanak-kanak dekat sana? Eh, tuan puan sekalian, saya terkejut bila ada orang Malaysia kita ni boleh keluarkan that kind of statement. Orang Palestin yang berhadapan dengan bom sebenar, yang berhadapan dengan uh, serangan yang sebenar, tak pernah pun kita tengok video-video mereka pada saat ini bertanya, where is God? Mana Tuhan? Ada pernah kita dengar, tuan puan sekalian? Yang selalu kita dengar, yang terkeluar daripada mulut orang-orang Palestin adalah Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kita banyak dengar benda tu tapi kita yang respon kepada situasi yang jauh dekat sana tu kita kata Tuhan tak nampak ke? Eh siapa yang berhadapan dengan serangan sebenarnya? Kita nak beremosi is good. Kita nak simpati is good. But yet our sympathy ataupun our feelings, emotion pada waktu ini perlu dihalakan kepada yakin tu. Bukan kita makin hilang yakin pada Tuhan. Faham tak? Dan tak kurang juga tu puan pada hari ini yang berkesudahan bila keyakinannya diragut sebab dia bertanya mana Tuhan, maka dia pun mula menyalahkan, eh patutnya Hamas tak pergi segang pun hari itu. Tak perlu nak start pun. Dia pun pula bersetuju yang mengatakan everything, this chaos, dia punya huru hara sekarang ni, semua sampai dia hilang faith tu, dia kata ni semua salah Hamas. Eh tak kurang tau, ada orang yang kita yang mula berpihak kepada sana pula pada saat ini. Sebab dia tidak menghalakan emosi dia di tempat yang betul. Okay? So, bila saya tanya tadi tuan puan sekalian, tak pakai mic tak apa kan? Boleh tak tak pakai mic? Dia okay, macam... <tuk> Kalau ada yang sangkut situ, saya sangkut Kan? Jadi, first kali tuan puan sekalian, kena ingat tau. Apa pun yang berlaku, walaupun serangan keep masih lagi berterusan dan kita nampak macam advantage itu berpihak kepada orang Israel pada waktu ini, kena ingat satu konsep yang Allah sebut dalam Al-Quran, cara Allah dealing dengan musuh dia, bukan Allah just ranapkan, patahkan terus azab terus. Tak. The level of Allah dealing dengan musuh Allah adalah ini konsep dia. Panjang kan? Yes, Tahzi'un ziun. Pernah dengar tak kalimah ni? Yes, Tahzi'un ziun. Allah Subhanahu Wa Ta'ala cara Allah dealing dengan musuh dia Allah always menggunakan konsep yastahziun. Ma mana mana yastahziun puan sekalian, yastahziun itu bermaksud memperolok-olok. Tahu tak memperolok-olok. Olok-olok. Kan? Contoh saya nak bagi tahu macam mana Allah menunjukkannya Allah ni always memperolok-olokkan -uluk musuh dia. Tuan-puan sekalian pernah baca tak surah Al-Fil? Pernah baca? Hafaz surah Al-Fil kan? Apa cerita surah Al-Fil yang tuan-tuan tahu? Al-Fil surah mana? First kali. Mungkin ada Al-Fil yang mana satu eh? Surah Al-Fil. Surah Al-Fil yang mana satu? Yes. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Dalam surah Al-Fil, apa cerita yang tuan-tuan tahu dalam surah tersebut? Yes. Tentera bergajah. Siapa yang lead tentera bergajah tu? Ingat lagi tak? Abraha. Abraha yang lead tentera bergajah. Dia nak buat apa? Dia nak buat apa? Kenapa Allah rakamkan cerita tu? Abraha dengan tentera bergajah ni nak buat apa? Dia nak hancurkan Kaabah tau puan sekalian. Dia lama envy, lama cemburu dah dengan situasi di Mekah. Dia orang nampak Mekah ni banyak sangat orang datang dekat Mekah ni visit. Salah satu punca tarikan ataupun daya tarikan dekat Mekah ni adalah adanya Kaabah itu. Mana nak cari tau puan sekalian dekat dunia ini daya tarikan untuk orang hadir ke tempat tu adalah sebab rumah ibadat. Biasa orang pergi ke satu tempat tu puan sekalian sebab pantai dia cantik, ada gunung ganang yang cantik, ada waterfall yang mungkin cantik. Kan? Tentang tak puan sekalian? Tetapi mana nak cari dalam dunia ni, daya tarikan sebuah negara itu, negeri itu adalah rumah ibadat dia. So hanya Mekah saja. So pada waktu itu, Abraha atau puan sekalian, dia tak puas hati. Kenapa orang sangat nak pergi ke Mekah? Rupa-rupanya Kaabah. So cara untuk nak biar uh, Mekah ini tidak lagi popular, dia nampak itulah sebab kenapa orang pergi dia nak hancurkan Kaabah. So dia pun uh, first kali ataupun sekali lanjut tengok eh apa yang Allah SWT izinkan kepada Abraha untuk buat. Pertama, dia dapat gajah. Dan gajah pada zaman itu ataupun sekali lanjut tak ada tau. Maksudnya jelas, tentera so, Abraha dia pergi import gajah-gajah daripada luar. Dia pergi import gajah daripada luar. Itu satu. Kedua, dia tahu dah kalau nak berharap kepada dia sahaja tak cukup. So dia kena cari bantuan-bantuan daripada negeri-negeri lain. Sebab itu dia dapat sokongan daripada Yaman pada waktu itu. So dia berjaya pengaruh Yaman untuk bekerjasama dengan dia untuk menghancurkan Kaabah pada waktu itu. So dua benda besar dia dapat, gajah satu pacuan, satu kenderaan yang sangat kebal, ditambah dengan sokongan tentera yang lebih ramai sebab Yaman pun together bersama-sama dengan orang uh, Abraha pada waktu itu. Tentera Abraha pada waktu itu. So what's happen? Bayangkan kalau Allah Subhanahu Wa Taala nak sekat kemarahan Abraha, kenapa awal-awal masa Abraha nak pergi cari gajah Allah tak jayakan misi ni? Kenapa masa Abraha nak pergi minta sokongan Yaman, kenapa Allah tak bagi uh, sekat Abraha dekat sini? Kenapa Allah mesti bagi Abraha pergi berjalan betul-betul sampai depan Kaabah ataupun sekian masa tu Allah sekat kemarahan Abraha. Kalau memang Allah bagi tahu Kaabah ni tempat suci dan perlu dipertahankan, Allah kelindung, kenapa masa sebelum bertolak tu Allah tak hancurkan lagi? Kenapa mesti di sini? Kenapa tidak di awal? Faham tak poin saya? So poin dia kenapa tidak di awal? Kenapa mesti di detik yang paling hujung? Dah nak menang dah dah ada gajah. Dah ada sokongan Yaman. Nak menang dah. Sampai depan Kaabah dah tawar sekalian. Tapi kenapa di sini? Sebab Allah nak memperolok-olokkan mereka. Faham tak? So Allah subhanahu wa ta'ala nak bagi total damage kepada pihak musuh. Kalau Allah hancurkan mereka daripada awal, tak sempat pergi ambil gajah, tak sempat dapat sokongan daripada Yaman, kalau hancurkan masa tu, damage ni tak berapa besar sangat. So, bila dia dah ada gajah, dia dah rasa macam dia kuat, dia dah ada sokongan, dia rasa dia macam dia kuat, dan macam boleh overpower Mekah pada waktu itu, the moment itu Allah hancurkan. So, the damage lagi besar. Disappointment tu lagi besar. Kalau awal-awal kena sekat, dia rasa, eh, kita tak buat apa-apa lagi pun. Rugi apa sangat. Kan, gajah tak sempat, gajah pun tak sempat nak import. Tak habis duit lagi. Nampak tak? So, Allah memperolokkan dia sampai, Allah bagi lepas sampai sini, pada waktu itu Allah hancurkan dengan satu makhluk yang tak besar pun. Wa arsala alaihim tayran ababil. Kan? Dia orang bawa gajah besar kena dabar. Tapi Allah hancurkan makhluk besar dengan makhluk yang kecil. Tak Jadi tuan, tuan sekalian, percaya tak apa yang berlaku di Palestin pada waktu ini juga Allah akan mengulang skrip yang sama. Allah bagi mereka lepas dulu. Allah bagi nampak mereka menang dulu. Tapi pada mata mereka, mereka mungkin menang. Tapi pada mata Allah, mereka sedang menggali lubang kubur mereka sendiri. Dia sedang menuju ke lubang kubur mereka sendiri. Tanpa mereka perasan pun sebenarnya. Allah Subhanahu Wa Taala mengibaratkan perbuatan mereka ni Abraham ni cerita tadi perbuatan Abraham itu seolah-olah macam menggali lubang kubur mereka sendiri di sini. Itulah cara Allah memperolok-olokkan manusia. Sebab itulah pada hari ini dengan apa yang kita lihat di sana, jangan terus blame Allah. Game yang Allah takdirkan untuk orang Israel main pada waktu ini adalah game yang sangat kejam sebenarnya. So Allah nak bagi cara mereka hancur tu dengan hancur sehancur-hancur. Apa kelas Allah hancurkan awal-awal? Faham? Dalam surah Yasin yang kita pernah tadaburkan sebelum ni tuan-tuan sekalian, Allah hancurkan orang-orang yang bunuh Eh sorry, orang Allah hancurkan orang yang melolak Nabi itu setelah ada seorang lelaki yang mati. Eh kalau Allah tu bersifat rahmat pada pandangan kita eh, kita kata patutnya biarlah semua hidup orang beriman tentu semua hidup, tak pula ada orang yang mati. Kan? Tapi, Tapi Allah kata tak apa, aku nak bagi dia orang semacam dia orang tu hebat dulu. Pada waktu itu Allah hancurkan dia. Sama lah macam Fir'aun pun dihancurkan dekat, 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 dekat Laut Merah. <coughs> Di saat orang-orang Bani Israel rasa macam nak apa uh, inna lamudrakun kita dah kena checkmate dah ni depan kita lautan belakang kita firaun nampak tak di saat firaun sudah nampak dia tak boleh pergi mana dah ni tahu siapa perasan tak dia tak peli, dah tak boleh nak pergi mana dah sebab depan dia orang laut nak pergi mana kita kat sini dia nak pergi lari mana sekarang ni di saat firaun rasa kita dah boleh makan dia sekarang dah tak boleh pergi mana dah Lalu Allah Subhanahu Wa Taala buka jalan lautan kepada Nabi Musa dan Fir'aun dan, dan Bani Israel, maka selamat Musa dan Fir'aun dan Bani Israel lintas lautan tersebut. Tapi Allah binasakan Fir'aun dan konco-konconya kuncur dekat tempat Allah bagi keselamatan dekat Nabi Musa dan Bani Israel. Jadi begitu tu keadaan Allah memperolok-olokkan musuh dia. So never ever kita gugurkan keyakinan kita kepada Allah saat ini. So kita percaya sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala ada rencana dia. Cuma ada pula orang yang kata tak apalah Allah ada rencana dia. Kita tunggu je lah. Ah jangan jadi orang yang macam tak apa kita kita berpeluk tubuh, tak berbuat apa-apa sebab, sebab ber, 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 ber kan? yakin. Yakin jelah Tuhan akan tolong punya. Kan? Macam mana? Macam mana? Kan tunggu jelah, kan? <laughs> Samalah dalam aku rezeki pun sama juga. Kita tunggu jelah, kan? kan kita kan dah buat dah tunggu je lah. yakin kan rezeki Allah tu kan apa Allah akan bagi tapi tak boleh nak berpeluk tubuh kita kena berusaha dia ada dia tak ada, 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 ada pandangan macam alah ulat ulat dalam batu pun orang tu rezeki so tapi sebab saya tahu betul betul so, satu resulnya. menarik bila cik aziz ada sebut first kali kita bukan ulat sebab ada orang kata ulat dalam batu pun Allah jamin rezeki dia kan Mas kanis, jawapan tu kita nampak kelakar tau. Kita bukan ulat. Tapi hakikatnya jawapan tu betul. Sebab bila kita diciptakan sebagai manusia, manusia dia comes with responsibility. Dia datang bersama-sama tanggungjawab. Dalam banyak-banyak makhluk atau muka bumi ataupun sekian siapa makhluk yang Allah perkenankan Quran kepada dia? Manusia. Kan? Dalam banyak-banyak makhluk dekat atas muka bumi ni, dalam kalangan makhluk apa yang dilantik nabi dan rasul? Manusia. So maksudnya manusia ni dimuliakan sebab Allah bagi lebih daripada makhluk-makhluk lain. Sebab kita ada tanggungjawab tu, taklif dalam bahasa Arab. Kita ada taklifat, kita ada banyak tanggungjawab yang perlu dilunaskan. So kalau kita nak compare diri kita dengan binatang, kan? seolah-olah kita sedang merendahkan diri kita. Bayangkan surah Atin, At <coughs> di saat Allah sedang bercerita pasal legenda-legenda Nabi, iaitu dalam surah Atin At tu Allah sebut, Wattini wa zaitun, betul? Waturi sinin wa hadzal baladin amin. Tuan-tuan sekalian tak tiga ayat pertama tu Allah sedang bercerita pasal legenda nabi-nabi ulul azmi. Eh, ada dengar tak nama nabi tadi bila saya baca surah Atin? Tak ada, tapi mana? Kan Allah sedang memberi memberikan isyarat tempat-tempat dan lokasi nabi-nabi rasul ulul azmi. Watin, nabi apa dekat situ? Nabi apa yang sinonim dengan buah tin? Tuan-tuan sekalian. Nabi kan Nabi Ibrahim wahadal baladin amin tu. Kalau atin itu simbolik dan sinonim dengan Nabi Isa alaihi salam. Kan? Nabi Isa kan dekat Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ni kan di banyak buah tin. Betul tak? Watin wa zaitun. Zaitun tu simbolik tempat Nabi apa? Nabi Nuh alaihi salam. Dikatakan tempat Nabi Nuh mendaratkan kapal itu dekat situ tempat Nabi Nuh membina satu satu komuniti yang baru. Selepas komuniti lamanya diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Tempat itu tempat yang sangat banyak minyak zaitun. Buah zaitun, sorry, buah zaitun. Minyak zaitun pula. Buah zaitun, kan? So, zaitun tu adalah tempat yang sinonim dengan Nabi Nuh alaihi salam. Watur sini, siapa ni? Tur Obviously Nabi Musa alaihi salam. Wa hadzal baladin amin. Negeri yang aman. Itu negeri apa? Mekah. Mekah simbolik pada Nabi apa? Nabi Ibrahim alaihi salam. So, Isa, Nuh, Musa, Ibrahim. Empat nabi ini empat nabi legenda, Rasul Ulul Azmi semua sekalian. Lepas Allah cerita pasal legenda-legenda ini, legend-legend ini, maka Allah pun sebutlah ayat yang kita selalu baca dan selalu gunakan dan sebagai dalil. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Terdak? Kita terjemahkan ayat ini sebagai apa? Laqad khalaqnal insan. Demi sesungguhnya Allah jadikan manusia itu sebaik-baik ciptaan ataupun sebaik-baik kejadian kan? Ramai terjemahan kita pada ayat tu dengan nada tadi ataupun dengan skrip tadi. Tapi tahukah kita laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim bermaksud demi sesungguhnya kami telah jadikan manusia itu dengan sebaik-baik potensi. Itu lebih tepat. Sebab taqwim datang dari perkataan qimah, kualiti. Tak puaskan buka kamus hari ini, cari perkataan qimah. Qaf ya min tamarbutah. Qimah bermaksud kualitis. So bila sebut taqwim, Allah kata every single one of us, Allah dah occupy, Allah dah penuhkan dengan ada specialities. Ada potensi-potensi yang tersendiri. So we have to unleash that potential. Okay? Cuma bila Allah kata, oh aku dah bagi dah potensi tu kat kamu. Tak kira lah kamu di dalam keadaan mungkin tak sempurna pacar Indra ke? Ataupun kamu tak sempurna dari sudut kekuatan seperti manusia biasa ke? Tapi kamu ada potensi tu. Allah tak pernah zalim pada hamba-hamba dia kan kadang-kadang kita tengok ada orang yang mungkin tidak sempurna pada fizikal dan tubuh badan kita mungkin kata eh kenapa Allah tak adil eh Allah adil bukan bermaksud Allah itu sama rata bagi semua ada telinga ada hidung ada mata bila ada shot coming pada satu jasad di depuan sekalian adalah potensi lain yang Allah lebihkan untuk dia yang tidak ada pada manusia-manusia biasa so my point here adalah Allah kata setiap kita ada potensi lalu bila kita tak gunakan potensi tu dengan baik apa penutup surah atin lepas laqad khalaqnal insana fi asani taqwim thumma radadnahu asfala safilin kalau kamu tak nak gunakan potensi tu sorry to say aku akan letakkan kamu di tempat yang paling rendah so at the beginning bila kamu ada potensi tu your value in front of Allah is very high Allah pandang kita ni value tinggi punya tapi the moment kamu tak gunakan potensi tu sorry lah, aku akan anggap kamu ni ada low value di mata aku sekarang. Asfalasafilin adalah tempat yang serendah-rendahnya. The moment kita tidak gunakan potensi. Jadi bila kata, eh saya ni apa, semut dekat dalam batu pun dapat rezeki, anda nak samakan diri anda dengan semut ke? So the moment anda nak samakan diri anda dengan semut, anda sedang merendahkan value anda di mata Allah sekarang ni. Sebab kita ada potensi yang boleh menyebabkan kita melonjak naik dan ada high value in front of Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh? Eh? So sama juga dengan isu Palestin, kita tak boleh menjadi orang yang berpeluk tubuh dan menunggu kemenangan itu tiba. So we must do something sebab Quran always urge kita untuk do something supaya kemenangan itu akan berlaku. Okay? Ada prasyarat kemenangan yang perlu ditunaikan. Jadi pada pagi ini tuan Puan sekalian izinkan saya berkongsi Walaupun ada yang pernah tonton live saya dengan Ustaz Syahri di Tadabu Center berkenaan dengan tujuh senjata musabihat. Ada dengar? Tak? Follow tak baru ni? Tak follow? So setakat ni rasanya views paling tinggi live kami di Facebook pasal yang kuliah baru ni. Memang berpuluh ribu orang view tu puan sekalian pada malam tersebut. Okay? Cuma saya nak kongsikan mungkin ada yang dengar ada yang tak dengar. Saya nak kongsikan ada tujuh senjata yang kita boleh gunakan pada waktu ini untuk menyerang Zionis Israel tu puan sekalian walaupun kita dekat Malaysia. Kan kita sekarang ni mungkin ramai yang bercerita -cerita. oh kalaulah ada tawaran untuk saya daftarkan diri sebagai tentera untuk lawan dengan pihak Zionis oh saya nak daftarkan diri. <laughs> mungkin. Ya ke? Kalau saya buka list nak join dah. Tahu sini. Betul Kan betul. Oh memanglah semua nak syahid. Tapi betulkah betul ke kita betul-betul boleh dok berhadapan dengan situasi dekat sana? Ha wallahualamlah. Kan? Mudah-mudahan kita ada kekuatan tersebut. Tapi at least walaupun kita berjauhan tidak boleh join diorang dekat sana tuan puan sekalian, kita ada senjata tersendiri yang kita boleh gunakan. Tadi tuan puan perasan tak bila saya tanya tuan puan sekalian surah mana yang bercerita pasal kemenangan Baitul Maqdis, anda sebut surah Al-Isra. Betul? Tahukah anda surah Al-Isra adalah surah penghulu surah-surah yang dimulakan dengan tasbih? Ataupun nama surah tersebut sebagai surah Al-Musabihat. Pernah dengar tak? surah Musab Bihat. Okay. Musab ni, dia datang daripada kalimat tasbih lah. Kan? Dalam Al-Quran, ada tujuh surah yang dimulakan dengan tasbih. Jadi tujuh surah itu, kumpulan tujuh surah itu disebut sebagai surah Musab Bihat. Faham? Kan? Sebab surah al yang anda kata ayat keempat tadi, permulaan surah itu dengan apa? Subhanallazi asra bi abdi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa kan subhana tu kan dan bukan satu-satunya surah al-isra' saja yang dimulakan dengan tasbih ada tujuh surah semuanya ha jadi takkanlah Allah Subhanahu Wa Taala tak ada menghantar sesuatu signal kepada kita melalui surah-surah ini dan surah al-isra' bukan kebetulan Allah jadikan dia surah surah yang pertama yang dimulakan dengan tasbih kan dia penghulu kepada surah musabbihat tu dia ada tujuh. Okay? Dia penghulu, dia statik So adalah surah seterusnya sampai lah surah yang terakhir surah apa? Kalau Kala penghulu surah Musabihat itu surah Al-Isra, penutup bagi surah surah Musabihat ni surah apa? Siapa tahu? Surah Al-A'la. Uh, Al oh, tengok mana-mana. Tadabbur <tell> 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 Center. Ah tu nampak tu. Nampak tu Tadabbur Center punya poster tu. Okey. So Tadabbur ah, Tadabbur Center pula. Surah Al-Musabihat. So saya nak senaraikan pada tuan sekalian, surah-surah tu dulu. Dan pada setiap surah-surah tu tuan sekalian, memang ada satu agensi. Bukan agensi ya, urgency. Satu apa ni? Agensi ya? dalam bahasa Melayu. <laughs> ah, yeah, yeah, yeah. Kesegeraan. Ah, <laughs> ya ya ya. Kesegeraan. Yalah, agensi. Kena ada satu kesegeraan tindakan yang perlu kita lakukan uh, tuan puan sekalian. Maksudnya bila kita dengar surah ya, yeah, macam mana? Ya, yeah, satu perkara yang mustahak yang kita kena lakukan okay. segera ataupun sekalian. Okey, jom. Saya senaraikan dulu surah-surah tersebut ya ataupun sekalian eh. Okey, baik. Surah yang pertama seperti yang kita sebutkan tadi iaitu surah Al-Isra. Padam sini. Tadi yang tujuh senjata tu kan? Ya, tujuh senjata tu. Oh, ya, tujuh senjata tu. Setujuh so, senjata itu kita akan belajar daripada tujuh surah tu. Ha, okey. Tujuh senjata daripada tujuh surah tu. Okey. Pertama surah Al-Isra yang kedua, Tuan-Puan sekalian, adalah surah Al-Hadid. Okay. Surah yang ketiga adalah surah Al-Hashar. Surah yang keempat adalah surah As-Saf. Surah yang kelima adalah surah Al-Jum'ah. Yang kita sinonim dengan pada hari ini, hari Jumaat. Surah yang keenam adalah surah At-Taghabun. Dan surah yang terakhir adalah surah Al-A'la. Okay, Al Al-A'la. Okay, tuan puan sekalian. Jadi inilah tujuh surah. Dan kalau tuan puan sekalian boleh tengok nanti balik rumah ke sekarang ke, kalau ada masa ke, tuan puan sekalian akan tengok semua surah-surah ini dimulakan dengan kalimat tasbih. Okay, dimulakan. Ayat pertama, eh, maksudnya saya bila dimulakan tu, ayat pertamanya semua dimulakan dengan tas tasbih. Okay, baik. Bila kita kata, oh, kalau ustaz kata tadi saya tak boleh berpeluk tubuh bila Allah dah janjikan kemenangan, so apa yang saya kena boleh buat? Takkan hari ini doa saja doa saja ustaz. Kan? So, Tuan-tuan sekalian, pada waktu ini kita kena jelas dan kita kena faham yang apa pun perkara yang kita boleh buat pada waktu ini untuk Palestin, buatlah. Termasuklah dengan meneruskan lagi doa-doa kunut nazilah kita dalam solat tu. Walaupun kita itu je ke ustaz? Yes, buat je apa yang mampu buat. Jangan sampai tak berbuat apa-apa. Saya mampu pakai falsiti punya mafla je Ustaz. Tak apa. Pakai. Contoh. <laughs> Contoh kan. Tak apa. Pakai. Apa pun yang kita mampu buat, buat pada waktu ini. Okey baik. So masa kita pun dah tak banyak. Tuan Puan tinggal lagi 45 minit saja lagi. Saya terus pada uh, tujuh senjata ni. Tuan Puan boleh catat. Sebenarnya so, ni ada poster. Kami dah buat dah Tuan Puan sekalian. Okey. So tak apa. Boleh catat tu supaya ada, ada, ada catatan dalam sesi kuliah kita pada hari ini. Okay, yang pertama, surah Al-Isra. Kan tadi bila saya tanya daripada mana ayat dan dalil kemenangan yang dijanjikan oleh Allah terhadap Palestin, anda sebut surah Al-Isra kan? Jadi bila Allah letakkan surah Al-Isra dan dalam surah itu terkandung janji kemenangan, maka Allah nak ajar kepada kita, nak buka Baitul Maqdis, first thing first, belajar untuk ada kejelasan wawasan. Kejelasan? Ha? Apa dah? <laughs> okay, okay, okay. Lambat, lambat pick up. Wawan ya? Yeah? ya? Yeah? <laughs> okay. So, kena ada kejelasan wawasan. Kan? Bayangkan kita ni, tuan sekalian, tahu tentang situasi yang berlaku kat sana. <coughs> Tapi kenapa Allah start dengan janji kemenangan dulu? Kan? Surah-surah sebelum tu pun tak ada cerita pasal kemenangan. Patutnya kemenangan ni sembah akhir lah. Cerita buat proses dulu kan? Tapi tak. Allah start dengan janji kemenangan dulu. Supaya apa? Supaya dalam apa pun gerak geri kita, usaha yang kita nak buat, kita tahu dah Allah bagi dah jelas wawasan kita yang Palestin akan menang. Kan jelaskan ke situ, macam mana? Kan kita jelas yang kita akan tahu yang Allah akan bagi kemenangan kepada Palestin. Okey, dan bukan semata-mata Allah Subhanahu Wa Taala suruh kita yakin tentang kemenangan. Dalam surah ini juga tuan-tuan sekalian, oh, tapi hari ini tak sempatlah. Memang tak sempat hari ini. Jangan terkejut kata Syekh Ahmad Nawfal seorang ulama tafsir daripada Jordan dia mengarang sendiri satu tafsir lengkap dan tebal tafsir surah al-Isra. Bila tengok mukadimah Syekh Ahmad Nawfal ni ataupun sekalian, beliau berpendapat surah al-Isra sekurang-kurangnya ada 12 formula. Untuk mengakarkan kejelasan wawasan tu tadi. So tadi kita yakin janji Allah akan lakukan, kemenangan pada Palestin kan? Tapi nak mengakarkan, orang kata bab mindset ni kan mindset ni. Nak bagi mindset tu betul-betul anchor dekat kepala tu, mesti ada supporting, tak tak? Kan supporting ideas ke yang telah menyebabkan kita punya main mindset itu terakar. Kukuh dekat situ. So, seolah-olah 12 formula ini dalam surah Al-Isra, dia mengakarkan keyakinan yang Palestin akan menang. Saya bagi contoh. Yang Tuan Puan pun rasa macam, lah, itu itukah supporting idea dia? Kan? Ia Tuan Puan Sekian. Salah satunya adalah dalam daripada 12 formula ini salah satunya adalah berbakti kepada ibu bapa. Ha. Apa kaitan Palestin dengan berbakti pada ibu bapa? Kan okay, kita nampak sekali imbang macam tak ada kaitan kan? Tapi ayat yang Tuan Puan duk baca, jangan kamu berkata uff kepada mak dan ayah. Surah Al-Isra. Falatakullahuma uffin. Jangan berkata oh ataupun ah kepada mak dan ayah. Kan Allah larang dengan jelas perkataan tu dalam Al-Quran. Surah Isra lah. Jadi apa kaitan berbakti pada ibu bapa dengan kemenangan Palestin? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala nak kita nanti kalau Allah bagi kemenangan kepada Palestin, Allah tak nak Palestin itu uh, dipimpin oleh orang-orang yang tidak ada rahmah pun dengan ibu bapa. So sebelum Allah bagi Palestin tu kepada kita balik tu puas sekalian, Allah nak persiapkan manusia-manusia ni supaya apa? Supaya bila kau dapat nanti kau akan menyemai dan menyebarkan kasih sayang sesama manusia. Dan benda itu bermula dengan boleh tak kau tunjukkan bakti dan rahmah kasih sayang kepada orang yang melahirkan kamu terlebih dahulu. Kamu tak usah sembang nak bagi rahmat kepada masyarakat majmuk masyarakat sekalian kamu. Padahal kamulah orang yang paling kejam kepada mak dan ayah. Tak usah sembah nak cerita pasal nak jaga rakyat. Sedangkan kamu dengan mak ayah kamu pun kamu ada masalah. So Allah bagi benda yang sangat praktikal. Kau nak menang sangat kan? Belajar buat benda ni dulu. Yes betul keyakinan kamu Allah akan bagikan uh, Palestin tu semula kepada orang Islam. Tapi before that, kukuhkan benda yang penting dulu. Install rahmat tu sebaiknya. Allah bagi practical things untuk kita praktiskan sekarang supaya benda tu nanti bila dapat kemenangan kamu dah ada dah benda untuk isi. Dan kamu tidak menghadapi masalah pun dan bertanya-tanya pun nak isi apa yang eh, dapat dapat kemenangan. Nampak? So kemenangan tu akan lebih bermakna. So bukan sekadar janji kemenangan, Allah nak bagi makna pada kemenangan itu. Ada juga yang lain ataupun sekalipun 12 formula ini Allah kekal setia dengan al-Quran. Tahu tak surah surah apa dalam Al-Quran itu puan sekalian? Yang paling banyak kalimah Al-Quran dekat dalamnya, surah Al-Isra. Surah Al-Isra. Eh? Surah yang paling banyak kalimah Al-Quran, kan kalimah Quran, Quran, Quran tu paling banyak surah Al-Isra. Paling banyak. So itu pun nak bagi isyarat jelas untuk nak buka Baitul Maqdis, kamu kena setia dengan Quran. Itu juga salah satu form, formula. Tapi saya tak sempat ini nak bincang belah tu. Sebab kalau bincang 12 tu rasanya yang 6 lagi tak sempat eh. dua okay, sebab 12 tu lagi banyak. Yang ni 7 ni insyaAllah sempat lah pada hari ni. Okay, so nombor 1, Al-Isra' Senjata nombor 1 adalah kena ada kejelasan wawasan. Ini senjata pertama. Dalam mana slot motivasi pun nombor 1 tu puaskan to achieve something. Kan? Nak pergi team building ke apa ke. Mesti start mindset dulu. So Quran pun sama version dia. Mindset dulu. Mindset dulu. Okay, tu nombor satu. Nombor dua, tuan-tuan sekalian, daripada surah Al-Hadid. Ah, yang ni best. Surah Al-Hadid, kalau tadi dah ada kejelasan wawasan, sekarang kita perlukan tongkat Musa. Sebab tak boleh kita semata-mata, oh ada clear mindset, ada vision yang jelas, tiba-tiba kita tidak ada supporting yang boleh mengiakan kita punya mindset tadi tu. Dia macam kalau dalam bahasa orang management enabler. Pernah dengar enabler? Pernah dengar enabler? Contohkan kita ada buat retreat setiap tahun kan. So bila kita buat retreat kan kita ada planning nak buat tu nak buat ni nak buat tu buat ni tapi tiba-tiba apa yang kita nak buat tu tersekat sebab tidak ada enabler. Contoh enabler, apa maksudnya? Orang management mesti tahu, bukan? Tak tahu. Contoh, enabler ni adalah duit salah satunya. Tak ada duit nak buat macam mana? Lain tu. Kalau bahasa tu pasal macam mana? Tool set. Tool set. At tool set ke apa ke? Ah ya yeah. catalyst ataupun uh, pemangkin betul dia uh, enabler catalyst pemangkin sebab dia macam membolehkan sesuatu itu untuk berlaku. Jadi bila kita ada vision apa enabler dia? So enabler tu diajarkan dalam surah al-hadid. Dan dalam surah al-hadid tuan puan sekalian, tahu tak surah al-hadid tu maksud dia apa? Al-hadid tu besi. So dalam surah besi ni tuan puan sekalian, Allah taala menuntut setiap daripada kita untuk still apa untuk keep up to date dengan kemajuan sains dan teknologi. Ah. Teknologi. Topos kena belajar kimia tak dulu. Belajar. Semua ambil chemistry, kan ambil sastra. Eh tapi kalau dalam kalau ambil sains sekali pun ada tak belajar periodic table? Belajar kan? Eh? Awak dah tahu sebutan saya tak? Periodic table tu kan? Abang dah? Oh saya tak tahu bahasa Melayu ni apa. <laughs> saya ni adalah uh, batch PPSMI. Oh. Yang pembelajaran dalam bahasa Inggeris tu. <laughs> saya batch PPSMI. Jadual kan? Berkali. Jadual berkali eh? yang kita belajar tentang uh, apa singkatan bagi akod ah, uh, so, uh, kod, -kod tu kan tuan sekalian kan. Tahu tak surah Al-Hadid ni surah yang ke berapa? Saya tengok surah Al-Hadid. Sekejap saya nak kena confirmkan sekali. lagi. Okay, surah Al-Hadid kalau ikutkan Surah Al-Hadid je eh. Ya eh. Ah, surah yang ke Surah ke Ah surah yang ke-57 betul? Okey. Dan kalau ikutkan 57 tu dia adalah surah yang tengah tengah lah kan sebab Quran kan ada 114 surah. Kan? 114 surah. Dan dari segi sains kimia ataupun sekalian, atomic weight elemen yang paling hampir dengan 57 ialah besi. Kalau ikut periodic table tu, atomic weight tu, dari sudut keberatan atom tu, tuan puan sekalian untuk untuk elemen-elemen dalam periodic table tu, yang paling menghampiri dengan 57 adalah besi. So Al-Hadid surah, Al surah berapa tadi? 57. Yang paling hampir dengan atomic weight dengan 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 apa dengan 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 57 tu adalah besi tu sendiri. Ayin, yes, ayin, Bersih. Okay? Jadi tuan puan bukan kebetulan sebenarnya. Allah Subhanahu Wa Taala memang nak hantar signal kepada kita, you must have the enabler. Kamu nak menang. Aku dah bagi janji dah. Tapi kalau kamu tak cari apa kemajuan yang boleh membantu kamu untuk mencapai kemenangan, tak boleh juga. Kan? Satu, tuan puan zaman dulu mungkinlah tidak expose dengan penciptaan-penciptaan baru, teknologi baru. Tetapi Allah start nak tahu tak orang-orang Madinah ni start dengan apa untuk nak memangkin kemajuan sains dan teknologi? Sehingga menjadi Al-Hadid itu. Al-Hadid tu kalau ikutkan tuan-tuan sekalian, memang maksudnya besi. Tapi Al-Hadid tu simbolik yang Allah nak hantar adalah kekuatan yang kuat. Satu kekuatan yang kukuh. Seperti mana besi. Kan? Jadi dulu permulaan untuk zaman Nabi dulu, nak start jadi besi tu adalah setiap daripada kamu, enablenya adalah keluarkan duit masing-masing. Sebab tu dalam surah Al-Hadid, surah yang paling banyak bercerita pasal infak. Kalau kamu tak ada teknologi untuk dimajukan, tak apa. Teknologi yang kamu ada adalah enablekan kejayaan, enablekan kemenangan dengan kamu keluarkan sesuatu daripada poket kamu. Give an effort. Bagi sikit. Kan? So bagi. Supaya kekuatan kita akan menjadi setengah besi. Kalau aku seorang je nak menang, tapi kamu tidak into this perjuangan, tak jadi juga. So infak itu adalah salah satu simbolik you must into this perjuangan. Kamu kena bersama-sama dalam perjuangan. Dengan apa pun kemampuan yang kita ada. Tapi surah Al-Hadid ni sendiri, overallnya adalah go for science and technology. Sebab tu saya kata kita perlukan tongkat Musa. Zaman dulu tu pasal mungkin tidak adalah benda-benda yang teknologi yang cincanggi. Cuma zaman dulu kan ada benda-benda yang boleh buat sesuatu yang hebat seperti mukjizat tongkat Nabi Musa kan. So kita kena ada tongkat Musa. Tapi jangan literal sangat, pembaris sangat, kena cari tongkat Musa pula lepas ni. Saya me memberikan memberikan satu perkaitan je, teknologi tu ibarat macam tongkat Musa lah. So, perlu, perlukan satu enable kan untuk uh, untuk menjayakan dia. Okey, baik. Itu yang ke... Tu, sekejapnya masa berlalu eh, tinggal lagi setengah jam. Okey, yang ketiga, tuan-puan sekalian, surah Al-Hashar. surah Al-Hashar ini, tuan-puan sekalian, mengingatkan kepada kita untuk kena ada ketakwaan dan ketakutan. So maksudnya dekat sini tuan puan sekalian a uh, ialah ketakwaan jelah. So, tuan puan sekalian surah al-hasyr ni tema besarnya adalah ketakwaan. Tahukah anda surah ini jugalah ada ada ayat berkenaan dengan ayat seribu dinar. Tahu tak? Lah. Ayat seribu dinar yang tuan puan sekalian baca tu surah al-hasyr kan? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wa man tawakkala 'ala Allah. Surah al lah. Betul ke tidak? Betul ke salah? Ya, ke saya salah. Eh bukan At-Talaq. At ya yeah, betul, At-Talaq. Sorry. Lepas Surah Al-Hashr datang Surah At-Talaq. Sorry, saya tersilap. Sorry. Sorry. Saya tarik balik statement saya. Tapi Al-Hashr betul. Al-Hashr. Al-Hashar, tuan sekalian, memang cerita pasal ketakuan. Okay, sebab apa? Sebab dalam surah ini, untuk makluman tuan sekalian, ada cerita pasal Bani Nadir yang diusir daripada Madinah. Okay, yang ni cerita yang ni cerita yang kaitan. Tadi atolak, saya silap. Al-Hashar ada cerita pasal Yahudi Bani Nadir yang diusir keluar daripada Madinah. Nabi usir Yahudi Bani Nadir. Lalu tuan puan sekalian, orang-orang munafik pada waktu itu kata orang oh kamu kena usir ke Yahudi Bani Nadir. <coughs> tahu tak orang munafik cakap apa dekat Yahudi Bani Nadir pada waktu itu? Siapa tahu? Dia kata dekat Yahudi Bani Nadir, oh kau kamu kau kena usir ke? Tak apa, aku akan bersama-sama kamu. Aku akan pertahankan kamu. Ha, dia macam nak tunjukkan solidariti lah kepada Yahudi Bani Nadir. Tapi orang munafik ni, dia orang ni kan licik. Dia orang nak bersamanya Yahudi Bani Nadir pada waktu itu bukan sebab nak pertahankan Yahudi itu sangat pun. Sebab dia orang tahu Yahudi Bani Nadir ni topuan sekian orang kaya. Jadi kalau kita tolong dia mesti dapat habuan sikit. Kan? Jadi topuan sekian pada waktu itu dia pun menyatakanlah, "Oh, kami akan setia di belakang kamu. Kalau Muhammad nak berperang dengan kamu, kami akan tadah badan kami untuk lindungi kamu." Sembang kencang Baca surah Al-Asyraf. Tetapi apa yang berlaku topuan sekalian? Mereka lah bila dah berlaku peperangan tersebut sebab bila uh, Nabi Muhammad usik dia orang tak nak keluar so berlakulah peperangan. So bila berlaku peperangan tuan-puan sekalian orang munafik yang janji nak tolong tadi tu bila peperangan start je dia orang semua bersembunyi di sebalik jidar. Allah sebut dalam ayat tu. Dia orang bersembunyi di sebalik dinding melihat apa yang berlaku dekat luar sana. Ah ha, puan sekalian. Jadi dekat sini berlakunya keadaan sebegitu adalah sebab tidak ada ketakwaan. <coughs> ataupun tidak ada spiritualiti. Orang boleh menawarkan janji-janji manis dekat mulut. Tapi orang yang bertakwa adalah orang yang membenarkan janjinya. Tak tak? Yang membenarkan janji. Maksudnya kamu dah ada wawasan tadi. Sekarang kamu sudah maju dari sudut sains dan teknologi. Cuma jangan pula dikesampingkan elemen spiritual. Kan? Ada orang yang bila dah maju, dah hebat, dah ada pencapaian yang pelbagai dalam sains dan teknologi, tiba-tiba dia abaikan ketakwaan dan spiritualiti. So, surah Al-Hashar memanggil, jangan kamu khianat kepada Tuhan kamu. Di saat kamu telah menempah kejayaan daripada surah Al-Hadid tadi. Kan, kamu dipuji, kamu disanjung dengan teknologi yang kamu mampu capai pada hari ini, tapi kamu khianat pada Tuhan yang telah memberikan kepada kamu nikmat tersebut. Jangan kamu khianat kepada Tuhan seperti mana orang-orang munafik khianat kepada janji-janji. Boleh? Itu adalah tema dalam surah Al-Hashr, sekalian. Itu yang ketiga. Yang keempat, tuan sekalian, surah As-Saff. Ah, surah As-Saff ni pula dah ada vision, ada enabler teknologi, lepas tu ada spirituality. As-Saff pula mengingatkan kita pada apa? Ketaatan kepada pemimpin. So mestilah akan ada yang lead kemenangan ni. Kemenangan uh, uh, apa uh, akan lead kepada kemenangan. Pemimpin, akan ada pemimpin. So apa guna kamu ada kemajuan, kamu ada vision tapi kamu tidak ada ketaatan kepada ulil amri. Kan? Tidak ada taat kepada pemimpin kamu. Saya faham, tu puaskan kerana bila sebut tentang ketaatan kepada pemimpin ni, kita always akan ada some skeptical pada this kind of konsep ketaatan kepada ulil amri. Tapi lupakah kita ketaatan kepada ulil amri ini menjadi perintah Allah yang jelas dalam Al-Quran. Allah kata, Ati Allah, taatlah kepada Allah. Wa ati'ur Rasul, taatlah kepada Rasul. Tak cukup dengan tu Allah sambung lagi selepas itu. Wa ulil amri minkum. Taat pada Allah, taat pada Rasul, taat kepada ulil amri dalam kalangan kamu. Maksudnya leader lah dalam kalangan kamu tu. Kamu kena bagi ketaatan dekat dia. Tapi menariknya Allah pun berhati-hati juga bila sebut ayat tu. Untuk Allah dan Rasul, perasan tak ada Ati Allah ada ati'u dekat depan tu. Untuk Rasul, wa ati'ur Rasul. Ada perkataan ati'u untuk Rasul. Tapi untuk ulil amri, tak ada pula Allah sebut wa ati'u ulil amri minkum. Tak ada ati'u. Dia lepas ati'ur Rasul terus, wa ulil amri minkum. Tak ada ati'u dekat depan ulil amri. Sebab apa? Sebab ketaatan kepada pemimpin itu bukan ketaatan yang mutlak. Dia tak mutlak. Maksudnya, it can be ada masa kamu taat, ada masa tak. Tapi ketaatan pada Allah dan Rasul itu adalah ketaatan mutlak. Kamu tak boleh sekejap taat, sekejap tak. Tak boleh. So, dia tidak ada pasang surut. Okay? Untuk ulil amri, ya betul. Dia mungkin akan berlaku pasang surut. Dan Abu Bakar Siddiq pun bagi khin yang sama. Masa dia naik sebagai khalifah, apa ucapan ulung Abu Bakar As-Siddiq? Dia kata apa? Kalau aku hari ini memimpin dan menyeru kamu kepada keimanan, ikut aku. Tapi andai kata aku menyeru kepada perkara-perkara yang maksiat, tinggalkan aku. Kata Abu Bakar kan? So Abu Bakar pun bagi hin yang sama. Ketaatan kepada Ulil Amri pada khalifah itu tidaklah taat yang mutlak. Tapi Allah bagi tahu tu sekalian. Memang tak dapat nak dinaik bila datang pemimpin itu nanti, kamu kena berikan ketaatan kepada dia. Selagi mana dia tidak menyeru kamu kepada maksiat, tidak menyeru kamu kepada kemungkaran, maka ikut. Selagi mana wawasannya itu sama dengan wawasan yang kamu nak capai. Kan? Minta maaf sebut, tuan Puan sekian pada hari ini. Yelah, kita tengok adalah beberapa attempt, usaha yang telah dilakukan oleh pihak kerajaan kita. Tapi sayangkan, tuan Puan sekian pada hari ini, masing-masing nak tunjukkan dia tu yang terpaling falasti. Faham Faham maksud saya? Despite any issue yang berbangkit tentang takbir ke tak takbir ke tuan puan sekalian kan. Bagi saya, bagi saya lah kan. Betul lah dengan landasan agama keimanan yang sebenar kita boleh lakukan takbir itu tak kira kat mana tempat pun. Kan? Sebab Allah tu Tuhan semua. Kan? Tidak ada isu sensitiviti agama pun. Cuma bagi saya adalah kalau apa pun usaha yang ada dibuat oleh mana-mana pihak pada hari ini sokong je. Jangan jadi orang yang seolah-olah nak mencantas usaha-usaha orang kan. So bagi saya apa pun ruang yang ada just into that perjuangan dan kita bersama-sama dengan tunjukkan ketaatan kepada ulil amri kita selagi mana tidak membawa kepada kemungkaran. That's it. Tu saja Asal dia mudah. Okey. So itu surah As-Saff. Sebab tu surah As-Saff tu ada ayat yang popular juga. Yang Allah kata ya ayyuhallazina amanu kaburamaktan indallahi antaqulu malataf'al sorry. Ayat tu bunyannu marsus tu. Inna Allah yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Allah kata sesungguhnya Allah sangat menyukai orang-orang yang berjuang di jalan Allah dalam keadaan bersaf-saf. Dan Allah ibaratkan perjuangan bersaf-saf itu kaannahum bunyanun marsus. Seperti satu bangunan yang tersusun rapi dan kukuh kata Allah. So untuk menjadikan satu perjuangan itu terarah dan tersusun memang kena ada pemimpin. Sebab itu dalam surah As-Saf Allah tunjukkan ada dua pemimpin besar dalam dunia Islam. Pertama Nabi Muhammad tu sendiri Allah sebut nama Nabi Muhammad itu Ahmad dalam surah As-Saf min ba'di Ahmad. Okay? So disebut dalam surah As-Saf nama Nabi itu Ahmad. So individu kepimpinan pertama ulung dunia ni Allah sebut Nabi Muhammad nombor satu. Dan yang kedua tuan-tuan sekalian dalam surah itu Allah sebut pasal Nabi Isa alaihi salam. Bukankah Isa alaihi itu sebagai leader akhir zaman nanti? Kan? Tak, tak? Permulaan Islam ada leader Muhammad Rasulullah SAW. Kan? Lepas tu pengakhiran Islam dekat atas kubu-kubu um, itu pun sekalian, akan ada leader kedua namanya Isa Ibn Maryam. Betul? So dalam surah tu ada dua-dua pemimpin. So selagi mana pemimpin pada hari ini, cuba nak ambil contoh sikap daripada Rasulullah dan Nabi Isa, ikut dia. Ikut dia. So, surah As-Saf membawa elemen ketaatan kepada ulil amri. Okey, jelas. Seterusnya tuan puan sekalian, yang kelima surah Al-Jumuah. Hari ini surah Jumaat. Ah. Surah al jumuah dan hari Jumaat. Ah. Surah al jumuah tuan puan sekalian menyeru kita kepada untuk mempergiatkan lagi komitmen kepada ilmu agama. Ha, ni, tuan-tuan sekalian. Sebab based on 1 sampai 5 tadi, tuan-tuan sekalian, vision dah jelas, sains dah maju, teknologi dah maju, ketakwaan spiritual dah bagus, kita ada leader yang bagus, kita taat pada leader. Al-Jumaah, rasan tak dalam surah ni ada ada pensyariatan apa? Pensyariatan salat Jumaat, betul? Kan? Ya ayuhal ladhina amanu iza nudiyanis salati mi yaumil Jumaah, fas'au ila zikrillah Allah dharul bay'a. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'alamun. Tak? Allah kata wahai orang-orang yang beriman kalau kamu dengar seruan azan untuk mas, uh, untuk apa pada pada waktu Zuhur pada hari Jumaat bersegeralah pergi menunaikan solat tersebut. Dan wadharul bai' tinggalkan sebarang jual beli. Maksudnya dalam khutbah Jumaat tu nanti tak boleh kata klien masuk, klien masuk, layan. Tak boleh. Sebab anda dikira berjual beli pada waktu itu. Haram. Kalau ikutkan tokoh pada waktu itu. Tak boleh. Walaupun anda nak bunyikan loceng ni kan? Kan sebab katanya loceng ni kata ada sel masuk eh. Apa yang apa masuk kan? Kan walaupun anda bersemangat nak balik ke office nak tekan loceng tu-tang tu tadi tapi tak boleh. So tiba waktu untuk mendengar khutbah Jumaat, anda kena keluar daripada dunia anda sekejap, anda kena bagi komitmen pada ilmu agama. Tapi masalahnya ataupun sekarang masa khutbah Jumaat kita bagi komitmen untuk apa? Bukan komitmen mendengar Tapi komitmen tu apa? Bukan berborak Dia banyak juga dia orang bagi komitmen untuk nak tunduk Ataupun tolong support tunjuk tanda faham Maksudnya tidur lah Kan? Susah sangat nak faham tu Kan? Kan maksudnya ramai yang tidur sebab tu kan kita selalu menyalahkan uh, kenapa lah Selangor ni pilih Jumaat ni waktu bekerja kan patutnya Jumaat ni cuti Ahad kita kerja kan macam Kelantan macam Kedah macam Johor kan tapi tuan puan sekalian, saya ni orang Kelantan. Ambo Kelik Kelantan, solat Jumaat di Kelantan tu, uh, tu persli, eh. apa apa selah. Apa berlaku adalah tidur juga. <laughs> tak dia menyalahkan situasi, dia kata sekitor ni orang ki ja, time kita nak berehat. Kan? Kita kata kita nak berehat pada hari itu. Contoh, masa kita nampak waktu kita nampak khutbah Jumaat itulah waktu yang paling sedap untuk tidur. Kan? Tapi tuan puan sekalian, kat Kelantan dekat mana-mana pun orang tak tunjukkan komitmen yang betul pada khutbah. ...dispatlah kita nak menyalahkan Tuan-Puan Sekalian. Eh, khatib tu tak pandai berkhutbah lah Ustaz. Sebab tu saya mengantuk. No, bagi saya sekarang ni... ...khatib itu sudah menjalankan tanggungjawab. Dia menunaikan rukun pada kita semua. Kan? Dua rakaat salat itu digantikan dengan khutbah Jumaat, Tuan-Puan Sekalian, ya? Tapi kenapa, Tuan-Puan Sekalian, bila tiba masa kita mendengar khutbah... ...yang sepatutnya menjadi rukun untuk kita mendengar... ...kita tidak tunjukkan komitmen? Kenapa? sepatutnya sebelum kita nak bercerita pasal perjuangan untuk nak kital, nak berperan dengan orang Israel Zionis, anda kena belajar untuk berperan dengan mengantuk anda terlebih dahulu. Sentak lah, sentak lah, sentak. <laughs> betul lah. Betul tak? Ha? Kan, betul tak? Tu lah? Dia, <laughs> ah, bila start dia, Alhamdulillah tu dalam khutbah Jumaat ah tu. <acadil> Alhamdulillah tu dia macam-macam ubat mengantuk tu kuat sangat. Kan, tapi ubat segar balik tu adalah Ibadallah kan? <laughs> Ibadallah telah sekali tu Sah semua bangun Segar kan main Dia pula tolong Masuk sah Masuk sah sah <laughs> Tak ada dia tidur kan? Tapi tahu lah tuan-tuan sekalian ah, Ada yang panggil tu Untuk hakim salah pun dia bangun <laughs> Mujur dia sedar hakim salah tu Tapi ada juga yang salah Tak bangun-bangun Sampai kena gerak tu, kan? Eh tapi tuan-tuan sekalian tahu tak Dia sudut fiqah Dari sudut fiqah kalau tidur itu sudah menampakkan tanda dia tu betul-betul sudah hilang kewarasan seketika batal wuduk tahu tak maksudnya hilang kewarasan tu maksudnya tidur nyenyak betul dan biasanya tuan-tuan sekalian untuk nak mengukur benda tu kita kena tak boleh nak ukur sendiri kadang-kadang kita perlukan bantuan orang sebelah sebab kadang kita tidur tuan-tuan sekalian tak sedar kadang-kadang kita kalau dah sampai tahap berdengkur tu tuan-tuan tu, sekalian tu, ya. tu dah nyenyak lah tu jawapannya tak ada orang berdengkur tak nyenyak lagi tuan sekalian. Berdengkur tu kira nyenyak dah tu. Sebab itulah kalau ada kalau ada orang sebelah yang dengar kita berdengkur, patutnya dia kena bagi tahu ekor berdengkur tadi tu. Maksudnya dia sudah totally hilang kewarasan seketika dalam dalam hidup dia. So, macam mana nak pastikan yang dia tak terkentut masa tu ke apa ke sebab dia tak ada waras dalam masa tu. Dia tak boleh main rasa-rasa, rasa-rasanya rasa tak, dia tak boleh rasa-rasa. Dia kena yakin. Okey? So, tuan-puan sekalian, memanglah saya pun pernah tertidur dan sebagainya tuan-puan sekalian. Cuma kita kena sedar tentang hukum fiqh yang berkait. Tambah-tambah, ini adalah rukun ni. Kita kena ada perjuangan dekat sini juga, tuan-puan sekalian. Sebelum kita nak berjuang dengan musuh yang sebenar secara berdepan, belajar untuk setiap hari Jumaat berperang dengan jiwa kita sendiri terlebih dahulu. Okay? Uh, Sama so, juga, Kalau okay. uh. kita tak tidur tapi info banking, apa kalau buat macam tu, setengah para ulama berpendapat terbatal dia punya uh, ah, ni khutbah dia tu. Sebab apa? Sebab dalam hadis Nabi, ada Nabi sebut, sahabat Nabi ni dia pernah, ah tu tu tu. Kan dulu kan mana ada sejadah, mana ada sini. Dia masa tu dengan khutbah Jumaat tu, dia pergi main pasir gitu. Pergi lukis sesuatu kat pasir. Kan sekarang tak ada pasir, kita guna kita punya kapek tu kan. Jadi kalau kapek tu, dia kan Gitu Mereka. tu kan. Lepas tu kita buat gitu, dia macam ada bentuk sikit kan. Ha, dia <tuk> kena kecil -kecil kan? kecil -kecil <tuk> kan? Tak, kecil-kecil dulu lah. Kan tu lah. Dia kata kan dulu gitu, waktu dia buat gitu. Oh, dia tarik. Dia lawan, dia lawan, apa, buat arah berlawanan. Sampai bentuk Mickey Mouse pun keluar lah masa tu. Lucky Mickey Mouse lah. Mungkin mungkin macam-macam. Tak masalah kan. So, dikatakan, Nabi kata, Kia pahala khutbah dia tu terbatas. Hanya semata main pasir ya? masa tu. Sebab dia sudah, kalau ikut kan, melakukan perkara yang sia-sia. So, the moment kita mencampur adukkan perkara sia-sia masuk khutbah Jumaat, dikira batal. Okay? So, walaupun ada para, para ulama' kata tidaklah sampai tahap batal, tapi kita ambil langkah selamat lah. Kalau boleh, jangan buat. Kan? Okay? So, termasuklah main food. Kalau dah buat gitu pun batal, pahala Jumaat, main food betah lagi. Kan? Boleh main pula Mobile Legends masa tu. Tak jadi apa. Memang tak... Saya tak tidur, Zahid. Saya tak tidur. Ah, memang tak tidur. Kau buat apa? Tak dengar pun. So, tuan-tuan sekalian, nampak tak? Dia macam cantik flow ni. So, lepas kita ada ketaatan pada Uli Amri, tunjukkan komitmen pada ilmu agama. Sebab tuan-tuan sekalian, Allah subhanahu wa ta'ala tegur dan Nabi Muhammad pun tegur orang-orang muslimin, orang-orang beriman. Di saat mereka sudah ada keselesaan, bantuan-bantuan dekat Madinah banyak, orang ansar bagi bantuan banyak kepada orang Madinah. Mereka sudah selesa tetapi mereka menjadi orang yang tidak pernah bersyukur dengan keselesaan yang mereka ada. Sampai tiba-tiba Nabi tengah bagi khutbah Jumaat Tuan-puan sekalian, dia boleh tinggalkan Nabi pada waktu itu semata-mata sebab nampak ada pedagang-pedagang daripada luar datang ke Madinah. Sebab dalam kepada orang-orang uh, uh, Muhajirin ni puan sekalian, dia beranggapan ish, Inilah opportunity kita untuk nak dapat lebih dekat Madinah ni. Selama ni kita hidup dengan ihsan orang lain. Dengan cara kita boleh beli barang-barang dagangan tersebut, kita boleh bina bisnes kita dekat sini. Nampak tak? Dia orang tinggalkan Nabi punya khutbah, dia orang pergi berjual beli dengan pedagang-pedagang daripada luar. So hiduplah tuan puan Sekian, dengan kecukupan dan kalau boleh jangan kita gugurkan komitmen kita kepada ilmu agama. Kalau saya boleh bagi dalam bentuk yang lebih realiti tuan puan sekalian, contoh hari ini, kenapa ya, kenapa agak-agak ya kuliah maghrib di masjid sangat sikit orang. Ini. Dan bila sebut kuliah maghrib saja tuan puan sekalian, yang akan memenuhkan ruang-ruang uh, salat dekat kuliah maghrib tu semualah, semuanya semuanya orang-orang yang pencin. Orang-orang yang sudah tidak bekerja. Mana pergi orang yang ada bekerja? Jalan jam. Ada jalan. jalan jam, kan? Jalan jam dan sebagainya. So bagi saya, ini satu muhasabah lah. Kan? Satu muhasabah untuk kita semua sebab kita selalu menjadikan alasan kerja yang menaik tarafkan hidup kita yang memberikan keselesaan kepada kita dan ahli keluarga kita sebagai alasan untuk tidak pergi menyantuni para ulama dan juga belajar ilmu agama. Patutnya kita kena ada work life balance. Okey, kerja keduniaan lah memang Allah suruh kita cari rezeki. Allah kata famshu fi manakibiha wa kullu mirziqi. Melatilah kamu bumi ni, pergi cari rezeki Allah yang halal lagi baik. Tapi jangan sampai tahap kita mengabaikan sesuatu yang penting untuk hidup kita Ilmu agama ni So kena pergi menuntut Kalau tak mampu pergi kuliah maghrib At least Jumaat Dalam maghrib punya kuliah tak pergi Kuliah subuh, hujung minggu pun tak pergi Kutubah Jumaat tidur So mana kau kita? So tuan puan sekalian Be fair with Allah Allah bagi kita rezeki bermacam-macam benda dah Tapi bila tiba untuk belajar ilmu makin kenal Allah makin yakin pada Allah Kita berkira Kan? kita berkira tu puan sekalian dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak usah sembah bab kemenangan ni. Kan? Tak usah cerita pasal nak pergi berjuang, kita ni jadi orang yang sangat-sangat lemah dalam ilmu agama. Nak yakin kepada Allah macam mana? Ilmu pun tak ada. Sebab ilmu tu yang mengukuhkan keyakinan. Sebab tu ada istilah ilmu yakin. Keyakinan yang datang daripada ilmu pengetahuan kita. Nak dapat yakin macam mana? Ilmu tak ada. Boleh? So, jangan pernah kita menganak tirikan kuliah-kuliah dan ilmu-ilmu agama ni. Boleh? So what balance? Okay? So itu adalah uh, surah al jumuah Seterusnya, surah second last tinggal lagi 10 minit. Surah At-Tagabun, ah surah At-Tagabun ni best juga iaitu keyakinan kepada hari pembalasan. Keyakinan pada hari pembalasan eh. Okay. Tahu maksud Tarabun At-Tarabun tu adalah nama lain bagi hari kiamat Tuan-tuan sekalian Sebab tu disebut dalam surah tu Yaumut Tarabun Hari At-Tarabun At-Tarabun ni bermaksud hari di mana manusia akan dihitung sehitung-hitungnya Sampai tidak tertinggal sedikit pun baki perhitungan kepada dia Kan? Sebab dalam surah Al-Kahfi yang kita baca pada hari ini pun Memang Allah gambarkan Tarabun tu macam mana Allah kata uh, dalam surah Al-Kahfi وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَطَرَ الْمُجْرِمِينَ ee uh, channel audial uh, kita bufatar mujmin ya wailatana ma li hadzal kitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsah kata Allah iaitu pada hari itu manusia ni yang berbuat jenayah ini dia orang dapat kitab buku amal mereka dan the moment dia buka je buku amal mereka itu mereka mengatakan ya wailatana celaka kitab ni dia celakakan kitab buku amal dia sendiri Sedangkan itu buku amal dia. Perbuatan dia. Tindakan dia. Dekat dunia dulu, dah berpuluh-puluh orang datang jumpa dia. Eh, kau tengah buat sesuatu yang sangat celaka ni. Di mata Allah. Orang sedarkan perbuatan salah yang dia buat. Tapi dia tak pernah indahkan pesan kawan-kawan dia dulu. Dekat akhirat, dia tengok perbuatan dia balik. Dia pula celaka kan? Celaka kitab ni. Celaka benda-benda aku tengok ni. Kenapa dia celakakan tuan sekalian? Dia bagi tahu dalam ayat seterusnya. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha Dia kata apa benda? Kitab tu tidak meninggalkan perkara-perkara yang kecil mahupun perkara-perkara yang besar kau buat kat muka bumi dulu. So everything will take as uh, perhitungan akan dibawa kepada perhitungan. Allah akan bawa untuk dikira dan dihitung. Tak ada satu pun yang tertinggal. Kan hatta ataupun sekali kita rasa macam kita seorang je tahu benda tu dan kita rasa macam lah salah aku buat benda tu? Semuanya akan dicatat, semuanya akan dipaparkan oleh Allah dekat hari at taghabun ini. Jadi, Allah nak ajar kita, ini mungkin uh, aspek keduniaan lah, tuan-tuan kita nak kejar pada saat ini. Vision, sains teknologi, ketakwaan manfaat dekat dunia, ketaatan kepada pemimpin, komitmen kepada ilmu agama. Tapi kena ingat, saat sekarang ni tuan-tuan dekat-dekat yang berlaku dekat-dekat apa dekat, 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 dekat Palestin sana tu, kita mungkin nampak, eh, kenapalah Allah tak bagi balasan. Betul lah kita bertanya begitu kan. Cuma terpaksa kena ingat. Kalaupun Allah tidak membalas dekat dunia ni, akan ada satu tempat yang confirm akan ada pembalasan. Namanya, Yaumut Tarab. Jadi jangan pernah rasa yang manusia yang berlaku uh, zalim atas muka bumi ini, yang bebas buat apa saja kat atas muka bumi ini, akan terlepas tanpa dibalas. Mesti akan ada ruang setiap perbuatannya itu akan dibalas. Okay? So, jangan pernah gugurkan kepercayaan. Kita kata, kenapa kat dunia dia tak dapat pembalasan? Kita always berharap, biarlah mereka itu seolah-olah macam dikatup dengan air kepada Fir'aun tu. Kita minta ada tayaran ababil, ada buruh yang akan menghantar batu-batu neraka kepada mereka. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala kata, dunia mungkin dia terlepas tapi dekat sini for sure tak akan terlepas dia. Okay? So, akan ada satu lagi tempat yang manusia ni semua akan dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Taala. So, have faith in Allah. Dan yang terakhir, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, uh, yang terakhir adalah surah Al-A'la, iaitu yang terakhir daripada saya juga. Al-A'la mengingatkan kepada kita kerja dakwah perlu diteruskan. Diteruskan. Sebab apa, tuan-puan sekalian? Ya, betul. Kita tadi masa start surah al israq kita yakin kemenangan kan? Janji kemenangan daripada Allah kan? Kalau tuan-puan sekalian pilihan, tuan-puan sekalian, nak tengok tak kemenangan tu nanti di depan mata? Nak tak tengok Palestin menang? Nak tengok tak orang-orang uh, Gaza dan Palestin ni bergembira dengan tanah mereka kembali? Nak tengok tak benda tu? Nak ke tak nak? Nak kan? Tapi kita boleh tak lawan takdir bila tarikh kita akan mati? Tak boleh kan? So kalau Allah berkehendak kita mati pada hari ini tanpa sempat melihat kemenangan, boleh berlaku Tak. Boleh tak saya, kita minta pada Allah, Ya Allah tolonglah tangguhkan hari ini punya kematian sebab aku nak tengok kemenangan Palestin tu dulu. Aku nak tengok kan janji kamu ni, Ya Allah. Boleh ke? Tak boleh. Sebab itu tuan puan sekalian, apa pun yang kita buat pada hari ini untuk sains teknologi ke ketakwaan ke ketaatan kepada pemimpin ke komitmen pada ilmu agama ke yakin pada hari pembalasan ke make all of six yang above ni enam yang dekat atas ni sebagai usaha dakwah kita faham tak sebab apa walaupun kita ni topuan sekalian sedang berjuang menggunakan enam senjata di atas intopuan sekalian tapi kena ingat kalau kita sekadar menggunakan senjata untuk benefits kita tanpa kita give back to other people <coughs> tak awarekan another people benda itu tak akan dapat mengalir faham tak maksud saya so jadikan segala usaha kita enam di ke atas ini sebagai, sebagai satu benda yang boleh mengalir tanpa henti cara dia macam mana so kita ni ada kesedaran enam yang ke atas ni tapi kita pun ajarkan kepada anak kita sebagai contoh. Kita sedarkan anak kita nak kau kena belajar sains teknologi contoh. Kan kau kena manfaatkan sains dan teknologi pada hari ini untuk kese, apa aa, kesejahteraan agama kita. Untuk kemajuan agama kita. Nak kamu kena committed kepada ilmu agama. Pesan senjata-senjata penting ni kepada anak-anak. So selepas kita mati anak kita teruskan tak? So walaupun kita tidak dapat lihat kemenangan itu Tapi ada asbab Yang masih lagi berbaki dekat atas muka bumi ni tu puan sekalian Mungkin dia akan ke lihat kemenangan Tapi dia tu lihat kemenangan Sebab usaha kita menyedarkan dia dulu Untuk turut berjuang Untuk melihat kemenangan Faham? Sebab tu suratul a'la Allah kata never give excuses Jangan bagi alasan sebab Nabi Muhammad pernah terfikir untuk bagi alasan kepada Allah. Sebab Nabi Muhammad kan ummi. Tahu tak ummi? Ummi ni apa? Nabi Muhammad ni tidak tahu membaca dan tidak tahu menulis. Jadi orang yang tak tahu membaca, orang yang tak tahu menulis tu puan Contohlah, dia ada satu session Nabi Muhammad belajar wahyu dengan Jibril. Hari tu, Nabi, contohlah Nabi dapat dua tiga ayat daripada Jibril. Esok, bukannya Jibril akan uh, kau ulang balik apa yang kau dah dapat dua tiga hari lepas. Kan? So kalau Jibril tanya macam tu, kita mungkin kata, eh aku nak cerita pasal apa aku belajar semalam pun kita tak ingat dah. Tak tak? Dalam Nabi Muhammad ni tak pandai baca, tak pandai tulis. Macam kita tu poskan macam puan pada hari ni kan. Kita belajar hari ni boleh notakan tak? Boleh tulis lagi tak, teman-teman sekalian? So kalau lupa pun kita boleh refer balik nota tu. Nabi. Dengan ada 6, 2, 3, 6 ayat dalam Al-Quran, 6,000 lebih ayat Quran, jadi katakan lebih lagi daripada 6236 ayat tu yang turun pada Nabi sebab ada ayat yang mahzuf. Ada ayat yang dihazafkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi you, can you just imagine nak ingat 6236 ayat tu tanpa ada tulisan boleh refer, tanpa ada pembacaan yang boleh di-refer. Nak macam mana? So Nabi start giving excuse dekat Allah, aku ni ya Allah mungkin akan lupa ni pada apa yang aku belajar daripada Quran ni. Akan ada benda yang akan aku lupa ni wahai Allah. So macam mana nak memastikan kelestarian dakwah ni wahai Allah sebab aku akan ada kemungkinan lupa. Kan? Lalu Allah pun bagi jaminan dekat Nabi Muhammad, you don't worry wahai Muhammad, sanuqri'uka fala tansa. Kau just teruskan pembacaan kamu, aku akan jaga ingatan kamu. Yang bak ingatan kamu tu biar aku yang handle. Tugas kamu Just keep menyampaikan kepada umat kamu Jangan bagi alasan untuk tinggalkan dunia dakwah Jangan bagi alasan So, walau kita tak dapat tengok Tapi sebab kerja dakwah kita ni Terpuaskan kepada orang yang kita mampu capai Kepada keluarga kita Kepada klien kita sebagai contoh kan Mungkin terpuaskan ada klien yang mungkin Very close dengan terpuaskan dia kan? Sedarkan dia tentang Palestin. Mungkin anda tak dapat tengok Tapi klien anda boleh tengok Kemenangan tersebut Kan? So biarlah tujuh senjata ini tuan puan sekalian kekal segar dan menjadi satu perjuangan yang evergreen sepanjang zaman. Kita boleh tengok tuan puan sekalian mutakhir ni perjuangan untuk Palestin makin sejuk. Rasa tak? Tahu tak sejuk? Dia makin sejuk dan makin tidak hangat seperti mana mula-mula dulu. Masa mula-mula dulu Palestin kena serang tuan puan sekalian, sana sini kita nampak ceramah-ceramah umum menyedarkan tentang Palestin. Tapi mana sekarang? Mana sekarang? Kan? Dan Alhamdulillah, for the first time and ever, di Selangor today, hari Jumaat, talking about Palestine Sudah berpuluh minggu, berbelas minggu kita menanti Selangor mengeluarkan satu khutbah yang bertemakan Palestin hari ini hari pertama. Kan betul tak? tuan tak perasan ke? Tuan-tuan sekian, masa start isu Palestin berlaku, Tuan-tuan semangat kat Selangor kan? Kan semangat tempat lain? Mana ada cerita Palestin? Tak tak? Hari ini, hari ini tuan sekalian, saya dapat makluman yang hari ini khutbah Jumaat di Selangor akan sentuh isu Palestin. Tu <tuhu> pun selepas ditekan kan. Selepas ada orang memberikan komentar-komentar sebab negeri lain semua buat belaka dah. Kenapa Selangor negeri yang paling ramai orang, paling ramai rakyat tak cerita pasal Palestin? Di tempat yang paling ramai orang bersidang dan ramai orang berkumpul. Patutnya opportunity, peluang untuk bagi awareness. Kan? So tuan-tuan sekalian, alhamdulillah lah. So itu tanda tuan-tuan sekalian, walaupun kita nampak terlalu lambat, tapi bagus juga sekarang ni muncul. Supaya perjuangan tu tak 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 bermusim, tak surut. So orang dia akan naik balik InsyaAllah dengan khutbah Jumaat ah pada hari ini. Okey, boleh eh tuan-tuan sekalian eh? So tuan-tuan sekalian, uh, walaupun uh, perjuangan ni kadang-kadang dia bermusim, ada masa panas, ada masa sejuk. Tapi tujuh senjata ini adalah tujuh senjata yang kita tak boleh pisahkan daripada diri kita teruskan memanfaatkan tujuh senjata daripada surah Musa Pihak ni supaya pengakhiran daripada tujuh senjata itu tuan puan sekalian kita akan kita akan merasai kelezatan untuk mengucapkan tasbih kepada Allah. Faham? Maksud saya? Ya? Sebab hari ini kita sekadar boleh sebut tasbih sekarang subhanallah subhanallah tapi tak ada feeling. Tapi dengan memanfaatkan tujuh senjata ni tuan puan sekalian, kita akan lebih memahami apa maksud maha suci Allah itu kita akan lebih rasa lazat berzikir dengan Maha Suci Allah. So, Maha Suci Allah yang telah menjanjikan kemenangan. Maha Suci Allah yang telah mengizinkan kemajuan sains dan teknologi. Maha Suci Allah yang telah memangkinkan kekuatan spiritual saya. Maha Suci Allah telah memberikan pemimpin yang baik untuk saya taati. Maha Suci Allah yang telah menggerakkan saya untuk komited dengan ilmu agama. Maha Suci Allah yang menyebabkan saya yakin dengan hari pembalasan. Maha Suci Allah yang membiarkan dakwah tidak pernah terhenti walaupun seketika. So bertasbihlah subhanallah. Boleh? So tuan, -tuan sekalian, mudah-mudahan perkongsian pada hari ini bermanfaat. Saya minta maaf tuan, -tuan sekalian kalau ada shot kami daripada pihak saya. Masa pun dah tamat. Aku qawli wa astaghfirullahal azim li Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan dengan membaca tasbih kafarah wa suratul asr. Subhanallah